Pada malam ini saya ingin bercakap sebagai seorang liberal. Seorang liberal yakin kepada kebebasan dan segala bentuk ekspresi kebebasan akan saya pertahankan. Saya membaca suatu karangan, satu esei yang ditulis oleh Gunawan Muhammad, salah seorang penulis besar Indonesia. Tulisan beliau bertajuk Potret Seorang Seniman Sebagai Si Maling Kundang. Kata beliau, seorang seniman itu pertama-tama tugasnya adalah untuk membebaskan dirinya daripada prasangka-prasangka dan prejudis-prejudis persekitarannya. Yang bahwa tugas seniman itu adalah menyatakan perasaan dan keyakinannya, bukan kepada tunduk kepada tekanan-tekanan pemerintah ataupun masyarakat. Dan saya melihat, dan saya minta saudara-saudara sekalian, tuan-tuan sekalian, melihat Wee Meng Chi ini sebagai seorang seniman yang serius, dan kita mengukurnya ataupun menghukum beliau sebagai daripada ukuran seniman dan kebudayaan yang serius. Musik adalah kerja serius, bukan kerja frivolous. Seniman, seni dan kebudayaan itu lebih besar daripada parti politik, lebih besar daripada kaum, lebih besar daripada prasangka-prasangka. Oleh itu kita harus lihat ini sebagai suatu perkara yang serius. Lagu negaraku ini adalah suatu perkara yang serius, kerana lagu negaraku ini adalah tercetus, dihasilkan daripada perjuangan yang ramai. Lagu Wee Meng Chi ini adalah antara lagu yang paling patriotik, dalam pengertian patriotisme yang kritikal, bukan slavish. Melawan kezaliman itu adalah suatu tindakan patriotik. Mendedahkan kepincangan itu satu tindakan yang patriotik. Dan ini yang ada. Dan ini lagu-lagu ini, yang ini berbeza daripada lagu-lagu yang lain. Kerana itu, ianya sungguh menggugat kepada establishment yang pura-pura patriotik. Apa yang meresahkan saya dalam lirik lagu Wee Meng Chi adalah aspek perkauman. Dalam abad ke-21, beliau tidak menunjukkan lagu ini kepada bangsa Malaysia. Ia menunjukkan lagu ini kepada warga Malaysia, orang Cina Malaysia. Jangan gaduh kalau kita tidak dilayan dengan sama. Hanya dengan cara ini kita orang Cina tidak takut bekerja untuk bekerja lebih keras. Jangan hairan dengan standard mereka, kerana ini hanya menunjukkan kita pandai atau berupaya. Anak yang tidak dimanjakan tidak akan bebas, akan sentiasa bergantung. Sebab itu kamu saksikan ada anak yang belum putus menyusu dari ibunya. Dan kita tahu konteksnya itu. Ini bagi saya adalah racial slur yang sepatutnya tidak ada kalau ianya seorang seniman yang serius. Ya, dia berhak menyatakan itu. Dalam lagu Wee Meng Chi ini, sebagai seorang budak muda, mungkin juga dia merasakan cinta orang Cina kepada Malaysia ini satu cinta yang tidak berbalas. Ini kita perlu explore sebagai satu fenomena psikologi. This is a very serious effect. Cinta tak berbalas ini is a very serious effect, very traumatic. Jadi kalau ada generasi etnik merasakan begitu, he has the right, every right to express that feeling, and we have to take it seriously. Sebagai seorang patriot, adakah kerana dia merasakan cinta orang Cina di Malaysia ini tidak berbalas, ataupun dia masih belum dapat
membebaskan dirinya daripada prasangka-prasangka masyarakat sekitarnya. Dia masih lagi terperangkap dengan the myth of the lazy native, orang Melayu malas, orang Melayu lembab dan sebagainya. Itu yang merupakan mitos yang diciptakan oleh orang kolonial untuk mendominasi. Saya tunjukkan ini bukakan ini kepada Wimanji. Adakah ianya meneruskan tradisi ini ataupun persoalan lain? Ini saya ingin tanya. Setelah 50 tahun merdeka, apa yang dilakukan oleh saudara Wimanji ini ialah apa yang dikatakan membuka kotak Pandora. Dewa Zeus menciptakan Pandora ini untuk sebagai satu siksaan kepada manusia. Dikasih satu kotak, dan Pandora membuka kotak itu, maka terbuka kotak, di dalamnya keluar segala jenis bencana, malapetaka, penyakit yang sungguh menyeksa manusia. Bila keluar, Pandora pun panik, dia tutup balik semula. Ya. Habis semua keluar, dia tutup balik semula. Tetapi ada satu yang tinggal di dalam. Yang tinggal adalah harapan. Apabila dibuka kotak Pandora itu untuk membebaskan elemen terakhir itu, yaitu harapan ataupun hope, maka manusia bagaimana pedih pun kehidupannya, dia sanggup hidup kerana masih ada harapan. Ini bagi saya, Wimanji membuka Pandora box. Banyak yang keluar, yang mengatakan perkauman, yang mengatakan anti agama, yang mengatakan khianat. Tetapi siapa yang nak mengeluarkan hope? Apa harapan daripada lagu beliau? Lagu ini sebagai satu simptom bahawa projek nasional pembinaan bangsa sudah, saya tidak kata kolaps, sudah terbabas, sudah fragmented. Kita tak merasa sebagai satu bangsa lagi. Jadi sekarang apa yang perlu kita lakukan ialah resurrecting the dream. Seperti yang saudara kita sebut tadi daripada quotation pada Martin Luther King, that we will not be judged by the color of our skin, but by the content of our character. Jadi kita kalau nak resurrect balik, membangun kembali visi dan juga impian nasional itu, dan mesti kita bangunkan. Ya. Dan peranan lagu dan seni itu sungguh penting, sebagaimana yang terdapat dalam Simfoni nombor 9 Beethoven. Beethoven mengambil puisi daripada Schiller yang dikatakan puisi Ode to Joy, puisi kegembiraan. Ia mengatakan, thy magic power reunites all that custom has divided. Kuasa takjub kamu akan menyatukan perkara-perkara yang telah dipisah-pisahkan oleh kebudayaan dan juga adat. All men become brothers. Dia tak katakan all men are brothers. All men become brothers. Seluruh manusia akan menjadi bersaudara. Itu mengangkat muzik itu sebagai suatu muzik agung. Jadi saya harap kita semua merenung, dan juga kita juga meminta seniman muda kita, saudara Nami Wi itu juga merenung perkara ini, supaya di masa-masa yang akan datang ianya akan membebaskan elemen terakhir dalam kotak Pandora tersebut, yaitu harapan. Sekian, terima kasih.